Okay, so aku tengok first game ni memang teruk gila sebab first aku main daripada pagi sampai malam. Ni tak bila main petang ke malam, tapi dah penat gila ni last game. Nak kena menang. Tapi last game ni lah, bila dah menang semua game, last game ni dapat yang paling teruk. Kayaknya dah time tu dah streak menang apa 9 ke 10 game. Yang last game sekali dapat Madness Post 5 yang tak tolong. Dia toxic. Tengok nama dia, Blame Fit or Jungle. Okay, let's tengok macam mana. Okay. Sepatutnya lane ni easy gila lah, sebab kita lawan 2 melee. Very easy untuk slot. Tapi itulah, aku pun dah penat sikit. So game ni mengarut ke early game aku main. Macam lasik banyak miss. But still Magnus ni dia toxic lah, jadi dia throw, dia tak nak tolong lah. Sebabkan aku ping dia je. Sebabkan aku ping, masa tu aku pounce. Tapi aku dah pounce nak lari, dia pergi skewer enemy tu kat aku. So aku mati walaupun aku dah terjun. So aku ping dia, lepas tu dia terus throw, dia tak nak main. Dia terus pergi bottom. Memang gear lah Magnus ni. Same macam mana aku main selalu agresif. Sambil asyik kita agresif, sambil asyik kita agresif, macam tu lah. His brain is so big. Cepat sikit. Lane ni patutnya senang gila, tapi soalan the big useless boss fight ni yang jadi susah. Patutnya easy kill lah diorang dua ni. Dua-dua melee, kalau aku ada leech ke grimstroke ke, memang auto win lah lane ni. Tak tahu nak apa repeat madness. Oh ni ha, kat sini kot aku ping dia. Oh nampak. Aku dah pounce. Aku ping dia sekali je. Lepas tu dia tu throw. There is little hope for Dire's middle tower. Bounty
which my matriarch will prize. Eh, tengoklah, right now. Dan sudah teruah. So aku solo lane, jaga aku mati map Valley. Tapi still tak ada masalah, boleh comeback kalau main cara betul. Cuma timing tu lah, nak guna TP tu. Sebab aku tak nak TP bottom. Kalau aku TP bottom sekarang, jadi awkward. Sebab tahu tak pecah lagi. Lepas tu kalau nanti jadi farm 3 orang kat bottom. So, before kita TP bottom, kita kena fikir juga mengganggu ke tak. Macam mengganggu kalau TP sekarang. Sebab dia orang tengah laning, aku tahu tak pecah lagi. So, usually situation macam ni just farm lane, safe ataupun pergi jungle. Dan macam ni aku tahu dia orang pull. Tapi aku, nothing much lah I can do. Okay. Aku akan mati ke tadi. Radiant's middle tower is under attack. Waktu tas datang. Bapak lagi. Gampang je kot. No, Magnus tu, bapak acah. Dia dah tinggal aku, tu dia pause kalau aku mati. Rank ni orang toxic lah, tak boleh main. Serius, orang korang ni memang gila lah. Kalau kat Immortal tak ada macam ni. Kalau kat high rank, kita support buat salah macam tu, aku ping, support akan cakap sorry. Chapel. Mistake. Tapi kalau kat rank ni, kau ping, kau yang salah. Cemak apa sih? Tak boleh dah jadi kalah. Teruk disebab ke budak ni. With shade drawn. Dia aku TP top lagi. Set dah mati. Dah mati. Ada sound bang. Tak sih memang butuh lah. Kok dia kena saja semua. Got it. Sini farm. Fasten void dia orang kan bro. Kasih dulu. Fasten void dia orang. Kasih dulu. CS. Nampak tak macam aku agresif am. Walaupun aku tak ada mana, aku tak takut pun dengan slot tu. Aku tak takut dengan Swain. Aku tak nampak pun Tuskar ni datang. Tapi memang nature aku, bila kau main dah level tinggi, kau akan sentiasa ada aggression lah dalam diri kau bila kau nampak enemy. Sebab kau tahu kau takkan mati kalau lawan dengan dia. So, macam ni, aku tak ada mana pun. Tapi aku agresif gila buat. Tiba-tiba Tusk sampai. Itu lah, dia macam kena agresif sikit bila main. Sekejap tadi kau main memang bagus lah. Tapi most of the time mana kau selalu penuh. Kena agresif sikit. Kena agresif dan kena tahu bila kau boleh masuk dan keluar. Jangan masuk yang tak boleh keluar. Okay,
Okay, macam ni dah push jungle. Aku dah ketinggalan jauh ni, tengok last hit aku 39. Void tu 45. Void tak ada mati, 0-0. Aku 0-3. Tapi macam mana aku boleh carry? Tapi void tu tak boleh carry, sedangkan dia ada lane yang easy. Last hit dia pun banyak berbanding aku. So kita tengok macam mana kita nak comeback game yang kita main tak ada support. Solo sepanjang masa dekat top. Okay, kena hook lagi. Tak habis-habis kena hook. Okay, mati. Kat sini kot aku cipta pengkak. Oh, aku top lagi. Masih top. So kat sini kita tahu kenapa masih top. Bottom masih tahu masih hidup. Masih ada stage. Masih dah ramai kat bottom. So kat top ada creep from top tu. Ada cara lah sebelum TP bottom. Kita kena tengok macam mana sesuai lah nak TP. Tak sesuai gerak lu. Kasut sentiasa tukar-tukar. Power track tu untuk farm jimat mana. Tukar ke warna biru. Okay, tengok ni ya. Ni asalnya dapat. Haa, so dah comeback. Dapat 400 gold. Satu kill pun dah cukup. Dalam kill aku banyak kali, tapi aku hanya perlukan satu kill untuk dapat balik level dengan gold. Dapat satu kill Swain, satu kill patch, aku dah boleh comeback banyak. So jangan risau kalau kalah dekat lane, tak ada apa. Okay, so aku masih dekat top. Ya macam ni, jungle je. Jungle lane. Lepas tu kalau lane dah jauh macam tu, jangan pergi lane lagi. Ah ni, okay, aku TP. So kenapa aku TP kat sini adalah satu. Tengok satu. Creep dah habis, jungle dah habis, lane dah habis. Aku dah tak ada apa-apa. Lepas tu aku nampak time ni tengah ada fight kat bottom. Aku tak pergi bottom tengok macam ni. Aku tengok daripada minimap. So aku nampak ada fight. Okay, so aku nampak ada fight, aku decide nak join. Senang je. Nothing special, aku just decide nak join. And aku dapat satu kill, punch. Okay. Simple eh. Dah tak ada creep dekat top, nampak macam ada fight dekat bottom, TP je. Lepas tu sekarang bottom aku punya. So team aku dah pergi mid. Punch lah dalam bottom. Punch ni memang dia tak nak tengok aku senang. So aku pun balas lah pergi. Dah kira spree dah. Pattern ni aku nak kau faham macam mana main kat bottom. Betapa pentingnya. Aku tak beli ni, besi ke ni. Ha? Tak beli besi. Tak beli sebab dah ketinggalan jauh kat belakang. Nak duit cepat beli item. Buat void ni bodoh. Dia tak nampak ada LC. Game ni patutnya perlukan basi lah. Slug dia banyak pakai mana. Tapi sebab aku nak kejar item cepat, so aku tak beli clarity. Okay, tengok ni. Terus pergi bottom balik. Dire's middle tower is so, no more. Always main dekat arah yang lain. No, aku tunggu LC datang. Tu beli agak ni. Kapak tu macam biasa dah tahu kan, tak payah beli. Pencakar ni aku sabar je.
Radiant's bottom tower is under attack. Unbelievable! Dah ada Aghanim ni memang melonjak lah. Just hantar-hantar clarity. Yeah, pattern ni penting kau lah, tengok. Macam kau main tadi, sekejap kau macam tak confident. Bila kau push stop, lepas tu habis satu wave, kau akan lari jungle ataupun kau akan rasa macam nak pergi mid, nak tolong team semua. Aku tak ada. Aku kalau aku main macam ni, aku akan pergi lane, aku akan farm je. Farm macam ni. Nampak ada enemy, aku tu main. Tak payah lari takut sangat pergi jungle. Sebab kalau main jap, kita lebih kurang je macam slap. Kita boleh lari. TP, pusing. Kita macam ni. Kita ada fight je. So, dia jadi macam 2-in-1. Macam tadi enemy bising kan, kau tak jadi fight. Sebab satu, pressure tak cukup dekat top. Kalau kau pressure macam ni, enemy akan shake datang. So bila enemy datang, kau boleh kill. Radiant's bottom tower is in danger. Okay, macam diorang fight kat top. Ah, lagi bagus, aku dapat free bottom. So ni ibarat space untuk aku. Hey, Radiant's bottom tower is under attack. Double kill. Ah, dah nampak enemy sendiri datang bila kau apply pressure. Free kill. Easy eh. Repeat benda yang sama untuk sampai dapat tahu bottom. Kau nak tolong team hanya bila macam ni contoh ada fight dekat mid, aku takkan TP kalau fight tu dekat sini. Dekat sini aku takkan TP. Tapi kalau fight tu dah sampai sini, aku akan TP. Sebab aku tahu kat sini je aku akan ada modal, dapat hasil. So kalau fight dekat sini aku malas, sebab better aku ambil tower. Sebab tower lagi penting daripada kill. Buat macam ni, ada enemy datang lagi bottom. Free kill, nampak semua datang. Dia orang bunuh diri. Hanya disebabkan aku banyak main bottom, dia orang dah pressure. Dia orang rasa macam kena defend bottom. Jadi mudah lah game. Selap apa eh? Buat dah sebenarnya aku mati. Oh tak mati, okay. Still not dead. Aku dah ada shot, dah ada. Radiant's top tower is under attack. Unbelievable! Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower is under attack. Is there anything? I don't know what's happening. Okay, lepas tu tengok pattern. Dah dapat tahu bottom, apa nak buat? I'm just ikut dah benda ni. Tengok. Kalau kat mid ada farm, ambil mid. Tapi ikut game lah. Kalau enemy masih ada hero tangkap. Sebab apa game ni aku main berani sangat? Sebab dia orang tak ada stun. Kalau perasan lah, dia orang mana ada stun. Ada pun void swan je lah. Itu pun aku boleh dispel pakai first kit timing. Betul? Terus ke mid. Macam aku ajar susunan tower tu, nak kena ambil yang mana. So jangan fight lagi. How
mentioning push mid. Radiant's middle tower is no more. Ni aku nak ajak Iron tapi team aku tak best. Cuba ambil solo. Dapat force glyph pun okey lah. Force glyph patut masuk jungle balik. Just farm, dapat kaitel. Top, top nampak aku tak pernah pergi sekali pun. Top. Aku takkan pergi balik lane yang kau farm dekat early game. Sebab dah dead lane. Dan tak ada kepentingan. Kau always main bottom mid, bottom mid. Selagi bottom tak jatuh tier 2, main bottom, main jungle. Bottom jungle. Tier 2 jatuh, kau dah boleh main bottom mid. Bottom mid. Untuk farm laju. Macam ni lah. Boost farm. Sekarang last hit aku 162. Void 97. Tadi terbalik. Tadi void tinggi. Tapi void dia tak tahu pattern farm. So farm dia slow. Kalau pattern dia betul, dia pergi top. Dia pergi top, dia main jungle top, dia main triangle dia. Dia boleh fat macam aku. Dia boleh comeback juga. Dia sebabkan dia banyak stay bottom juga. So macam ni ada fight. Susah nak kena keluar tu. So kat sini aku decide nak beli Lincoln. Macam ada budak tanya lah, student aku tanya kenapa aku beli Lincoln instead of Skadi apa kan. Sebab aku nak satu item safe. Kalau perasan item aku sekarang semua item masuk, item fight, tak ada item defense. Kalau kena Reaper tu, Necro, kena gigit patch, kena tarik dengan Leech, boleh mati tu. Kena burst. So ada Lincoln satu selamat lah. Lepas tu bila lawan Necro, favourite item lah kena ada Nullifier. Tak tahu aku buat ke tak, tapi Nullifier penting lah. Lawan Necro, lawan Put lah. So 39 lah aku tu. So nampak, bila aku tak confident aku takkan masuk. Sebab satu tak ada alti, tak ada shot. Tengok Magnus tu ambil Aegis. Aku rasa jaga aku mati sebab aku geram dengan Magnus. So aku dive. Kat sini kalau aku ada Aegis, aku dive ni boleh dapat kill lah. Tapi tu lah, Magnus dia rembat. Kalau buka ID aku ni, aku dah kalah ha. Aku dah bagi kalah. Tak suka carry player toxic. So last hit kita dah 200. White baru 114. Dia mampi dia punya hook. Hook dia memang magnet lah. So kita tengok macam mana aku close game. Okay, TP bottom lagi. Jarang nampak aku pergi top, memang takkan. Unless nak mega. Bila dah nak mega crit baru aku akan pergi top. Usually lah. Sebab top memang tak penting. Kalau main Radiant, bottom tak penting. Top penting. Kalau main Daya, bottom penting. Top tak penting. Ration tu. Okay, macam ni dah nampak easy. Boleh ha. Terus high ground. Tak payah ration juga. Ni aku reflex. Aku suka sangat hook tu. Aku geram lah. Oh, aku beli ni kali lah. Tak tahu aku beli ke tak. Hey!
is under attack. Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is no Radiant's middle barracks on the central barracks as well. Radiant's middle barracks has fallen. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified. Radiant's bottom tower is under attack. Double kill! Killing spree! Radiant's bottom barracks has fallen. Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen. His brain is so big. Wah, ini first time aku begitu. After dari early game tu. Ini je the moment yang kita akan pergi top balik. Selain kau takkan sebab top bukan kawasan kita nak main, bahaya. Nak drone fight aku biarkan je, aku tak drone pun. Bila main carry kau kena ada pendirian yang tegas lah. Macam kau nak ikut style kau je, kau tak ikut orang. Sebab kau tahu diorang low rank. Kau main dengan cara apa yang kau faham. Bila aku join, auto semua meninggal. Aku tak nak bagi dia muka syok. GG. Oh maaf. Aku penting 04. Kalian tak ada support tapi boleh menang. So siap MVP lagi. Tengok lagi game. Tengok aku punya SPM. Sebab ikut pattern yang betul, cara main yang betul, lepas tu tak ada mati lah. Susah gila mati. Macam mana aku 03? Tengok. Aku 02 tapi net worth aku lagi tinggi. Ini sebab benda macam ni jadi bila lasik kau bagus. So walaupun kau mati banyak tapi lasik kau bagus, kau tetap boleh ada net worth yang bagus. Aku dah 02 dah ada mati. Dia tak ada mati tapi dia 19. Sebab mungkin lasik dia memang tak bagus lah. So basic kamu kena power lasik. Lepas tu agresif. Kau tengok game jap tadi, kamu kurang sikit agresif. Pasal kamu tak banyak ketuk underlock tu. Adalah ketuk sikit-sikit tapi tak cukup. Macam memang susah lah sebab ada NP. Tapi kamu boleh spin. Lepas tu spin tu dah tinggal sikit, kamu back. Macam just bully-bully dia lah, pakai mana. Bagi dia keluar duit sikit beli regen. Kalau kita tak bully offlane, nanti dia item keluar cepat. Jadi dia tiba-tiba dah ada Ring of Health. Tahu-tahu dah ada Vanguard. Nanti pisau. Bukan situ bahaya dia. Okay, Am, ada apa-apa soalan? Tadi tak? Ha? Yang tadi tu mungkin susah sikit sebab satu tengah coaching. So ada orang tengok Am eh. Maybe ada pressure kat situ. Nanti bila Am main solo, Am pastikan ikut lah macam mana slug tu tadi. Itu game yang bagus lah sebab kalah banyak, mati banyak dekat lane. Yang jap tadi tu, yang masa team minta Am TP tu kan, Am mute je dah orang yang macam tu. Kalau dia jerit-jerit suruh TP lah fucker apa semua kan, Am mute je, fokus main. Am TP bila rasa perlu. Rasa macam tak perlu sebab kalau aku main tadi mungkin aku akan TP. Tapi aku tengok juga macam position lain tu cantik, dia duduk jauh. Macam mana aku nak kill underlock? Takkanlah masuk fight nak aim underlock. Memang tak lah, kau takkan dapat kill dia. Sebab kau ada Maelstrom dengan Yasha, mana cukup. Si underlock tu dah ada Voodoo Mask, Hood dekat Atos. Keras tu, keras gila babi. So instead of kau join, kau push. Macam mana slug aku buat, kau push je top, push sampai tower.
sampai tower nanti akan ada yang TP. Bila ada yang TP tu, kau masuk jungle, cari yang peluang nak kill. Macam nampak dia out position sikit, masuk dari belakang, spin atau ulti. Kena pandai lah, macam cari kill. Sambil-sambil push top, cari kill. So jangan pergi kat enemy, biar enemy datang kat kita. Cari aman mati sebab enemy datang kat aman tadi. Tak apa lah, dia orang smoke nak cari am. It's okay. Lepas tu am tak boleh takut lah, am kena repeat benda tu ulang-ulang. Safe lane. Okay, last lah kita tengok ni. Tengok eh, ni item dia macam am buat tadi. Satu lagi nak ni, nak lupa nak bagi tahu am, bila main jap beli kasut dulu. Tadi am beli banyak benda dulu sebelum kasut. Skill build okey ah. Macam ni jangan creep, jangan bagi masuk tower. Dia ada dua cara. Sama ada kalau macam creep banyak sangat macam ni, am kena bawa tarik pergi belakang. Ni lupa agak nak bagi tahu. Tapi kalau creep tu macam tak banyak macam tadi 2-3 creep, boleh lah pusing-pusing je depan tower. Tunggu. Sebab kita tak nak bagi masuk dalam tower. Masuk tower nanti pisang. Jadi jauh balik creep. So am boleh kalau banyak sangat creep, sakit nak tank, instead am bawa pergi sebelakang, belakang tower. Farm dekat belakang. Cara ni bahaya sikit lah sebab enemy pun boleh datang. Dua-dua. Kalau dua-dua datang sini susah nak faham. Tapi macam ni dah enemy dah jauh. Sebab apa so, yang Nick tarik creep tu? Nick tarik creep. So macam ni okay lah. Biasanya post 4 akan tarik creep bila dia tahu lane tu dia orang susah nak menang. Nampak? Awal-awal dia dah pakai mana? Dia spin. Sebab apa? Dia nak secure semua creep tu. Penting. Tak, mana dia dah habis lah. Kita kena all in lah untuk early wave. Sebab kita nak secure sebanyak gold yang boleh dengan level. Jangan takut lah pakai mana. Am tadi lama perasan dia. Mana full 100. Lasik dia bagus lah. Lasik dia tak miss. Okay. Tengok cara dia gerak. Dia gerak dengan creep. To the aggro. Cuma beza dia, dia tak ada NP lah post 5. Dia dapat warlock sedap lah. Okay, aggro lagi. Macam tu je. Nampak, early item dia kasut dulu. Make sure dia kasut dulu lah, baru buat wristband. Stick tu tak apa, stick tu penting. Tapi kasut dulu, sebelum siapkan magic wand, sebelum siapkan wristband, kasut dulu. Sebab senang nak secure kill. Nak spin tu selaju, nak kejar. Sebab biasa post 4 dengan offlane enemy dengan post 4 dia suka beli kasut dulu. So nanti am susah nak kejar. Jak dengan Ursa wajib kasut sebelum apa-apa. Sebab dua hero ni kena kejar. Laju. Okay, tengok bila creep push. Maai, sampai 3 sentry kat belakang. Nampak lane dia. Dia pacak 3 sentry. Buat apa tau? Walau betul tak nak bagi ada what. Okay, nice pull. Okay, cepatkan sikit. Dia pull, betul dia farm dalam tower. Macam ni tak apa lah. Dia masukkan dalam tower macam ni tak apa. Apa dia tak aim WS tu? Freaky lah.
Oh, nasib dia cantik lah, tak ada miss. Sebab dia dapat free lane lah. Kau beli battle fury, bila nak beli battle fury? Bila lawan hero banyak illusion, okey lah. Tapi sekarang jarang lah main battle fury, tak sedap. Sedap tu sedap lah, cuma orang kata nak join fight tu lambat. Kalau ambil Maestrom memang sedap. Sebab jap sekarang dengan Maestrom, bila spin dia punya proc sakit gila. Spin ada damage, lepas tu right click tu ada damage, lepas tu electric tu ada damage. Memang kalau kena kat support hilang lah. Support tak boleh buat apa, dia hanya boleh beli for staff atau you. Kalau beli go scepter ke apa, dah tak jalan lah. Lagi go scepter lagi sakit kalau kau spin. Nampak dia pun beli Maestro. Maestro bagus. Sama juga dengan MK. Sebenarnya MK better Maestro daripada Battle Fury. Tapi pro player masih beli Battle Fury dekat MK. Tapi Maestro sedap gila. Sebab bila kau buka ulti, ada proc electric dalam ulti. Kasut dengan stick. Tapi raindrop tadi nampak tak macam mana membantu am? Bila pub gang tu tak mati pun. Tu sebab aku nampak HP kau tinggal 200. Sepatutnya damage op tu kau dah mati. Tapi sebabkan raindrop dia drop 150-200 magic, dapat selamat kat situ. So consider lah lepas ni bila main nampak hero banyak magic. And rotator mid dia adalah magic juga. Macam Zeus ke apa kan, dah prepare lah sebab tahu dia akan datang. Biasa mid selalu akan rotate ke arah kita lah. Sebab dia orang nak cari carry. Kalau aku main mid pun aku akan pergi ke arah kau. Sebab aku nak kill carry. Nak ambil stack tapi enemy dah tahu. Biasa immortal rank ni dia orang tahu pasal rotation, pasal stack. Nampak support missing tak ada kat lane. Selesa main carry macam ni. Ada power, ada heal. Dia tak pergi top, dia just pergi mid. Nampak macam ni dia dah pergi bottom. Kenapa dia pergi bottom? Satu, sebab tadi dia tak ada TP. Dia jalan sampai mid, dia nak farm jungle. Tapi jungle Magnus dah farm. Tiba-tiba ada fight dekat mid, dia join fight dekat mid. Lepas tu kalau dia nak pergi top, dia nak TP, dia tahu better jangan. Sebab apa? Kalau dia TP top sekarang, dia ada TP, kemungkinan besar dia akan mati. Sebab dia dah tak ada TP nak lari. Lepas tu kalau dia mati, dia dah tak ada TP lagi, akan bazir masa lagi. Nak mati pun tu nak jalan. So instead of pergi top sekarang ni, better farm dekat mid atau pergi bottom. Ataupun jaga macam ni. So kalau am dalam situasi macam ni, jangan pergi top lah. Jungle, betul confirm dia tak akan pergi, orang kata lane top balik lah. Sama ada dia akan jungle atau pergi bottom, betul ya?
Cuma tu lah, nak pergi bottom masih susah sebab macam biasa lah, tahu tak jatuh lagi bottom. So dia akan jungle je. Better lah daripada pergi top. Kalau dia pergi top, dia boleh mati. Jungle. Ah, macam ni boleh. Bila nak farm top macam ni boleh. Jangan kat depan lah. Kalau kat dalam macam ni tak apa, selamat lagi. Sebab dekat dengan tower. Kalau macam yang kat depan tadi tu, jangan pergi. Sekarang ni masih boleh kalau dia nak pergi depan sikit, sebab nampak enemy dekat dalam map. Okay, dah nampak enemy dekat top. Ada BS, gerak. Masuk jungle balik. Farm, farm, farm. Jungle dekat top. Macam ni boleh kill. Nice, nampak. Nampak tak dia bunuh satu creep tu dulu tadi? Sebab dia takut. Dia takut kalau aku pun akan buat benda sama. Sebab aku takut kalau aku ulti nanti pergi dekat creep. So dia patah balik, dia bunuh creep, dia kejar ulti. Well played lah macam ni. Dapat easy kill. Sekarang dia boleh push top. Dia boleh jungle. Kat sini banyak choice dia boleh buat. Sama ada continue farming jungle ataupun TP bottom. Tapi dia tak boleh TP bottom sekarang sebab ada support, ada offlane tengah farm, tengah farm bottom. So dia akan continue jungle je. Kita kena rajin baca map, baca ambil information. Tugas carry kita farm je, tapi at the same time kita rajin gather information lah. Kena banyak tengok map, apa yang sedang berlaku. Lepas tu avoid fight sebanyak yang mungkin, kalau boleh elakkan lah daripada join fight kalau tak ada ulti. Ada ulti bagus kalau join fight, tapi bila tak boleh jangan paksa lah. Macam kadang kita main, kalau pro player coach lah kan, dia akan cakap kalau ada ulti tolong join fight, carry. Ada chrono join fight, ada omnislayer join fight. Tapi kalau dah fight tu tak ada yang cantik, jangan paksa. Easy stacks. Ni kalau ulti ni. Alah, putus dah. What? What just happened? Tapi dia mati ke? Aduh. Sebab tu jangan rush ni. Dia pergi rush Mujol ni. Better mantar tau game macam ni. Lawan ada stun, ada lock and biasakan beli maestro, lepas tu mantar terus. Kalau tak ada, tak ada hero yang boleh lock kita ataupun satu je, boleh
terus rush muncul ni. Sebab jap kita harap spinner, habis spin kita tak ada, tak boleh buat apa-apa. Yes, so sekian-sekian dia main bottom. Lepas ni dia tak akan pergi top dah. Dia dah main bottom. Cari kill. Buat dia main bottom. Dia main sebijik lah macam aku buat kat bottom. Haa, ni dia ikut team. Ni bagus juga ah main macam ni. Dia main dengan team. Depends game ah, ikut game macam mana. Kalau dapat teammate macam ni sedap lah. Sebab kita ada combo, lepas tu ada communication. Senang kalau nak main. Sebab high rank punya communication bagus. Dia akan ajak carry. Jom kita gerak sekali, bawa smoke. Lepas tu nak pergi Roshan, ajak sekali. Macam tu lah. Diorang berstick je, dia marah. Wish. Ada echo. Okay, bottom, farm. Wish. Oh, dia dah hidup. Okay. Nampak, bila ada dagger, senang bang fight. Dagger spin. Lepas tu, I'm kena ambil talent Black Fury lah. So, kalau support tu for staff ke apa, kita ada masa lagi nak kejar. Kalau tak, pendek. Okay, kita banyak main dengan team. Sudah Roshan lah ni, confirm. Member dah ada shot. Pak dia ambil talent Black Fury rasanya ni. Kiri, kanan tu healing buat. Dia ambil kiri Black Fury duration supaya spin tu lagi lama. Lepas tu baru dia beli Manta. Tak ada masalah. Manta dulu boleh, Maelstrom dulu, Magellan dulu boleh. Tapi kalau nak selamat, Manta dulu. Roshan, lepas tu dia akan naik mid ataupun top. Dia nak naik top dulu. Top, ambil top. Lepas tu kemungkinan dia akan ke mid. Tapi kalau mid dah push jauh sangat, dia akan high ground terus. Macam tu lah. Control triangle. Macam ni jahat lah. Diorang ni main jahat. Sebab diorang control semua map. Top, bottom, mid. So enemy sempit gila. Tak ada tempat nak farm. Biji macam tadi ya, game Jack lawan Mowgli. Tapi jangan pernah ni slash Mowgli lah, takkan mati Mowgli ya. Cari support dulu. Mowgli tu ambilkan last target. Ataupun kalau ada burst, macam dah Mowgli tu dah kena stun, tak boleh gerak lah. Macam ni boleh lah ni slash. Tapi kalau tak, jangan cari support. Nampak dia yang kat sini, kalau am tengok dia punya decide choice kat sini, dapat tengok, dia dapat Omni Slayer, apa, RP Mowgli dengan Nyx. Tapi mata dia nak support dulu, nak CM. Kenapa dia tak ambil Nyx? Sebab Nyx Magnus sudah tangkap, so ada seorang lagi support. So bila main jump, pastikan kita cari support dulu. Sebab dia dapatkan support,
Pada game team fight akan jadi mudah gila. Moves tu abaikan je, tak tak penting. Bling spin lah. Ah, move tu macam tak ada apa lah, tak penting, biarkan dia last. Sebab support dia ni, dia spin dia cari support dia. Sebab dah dapat support, sekarang kita handle move. Ah, macam tu. Move dia bukan boleh buat apa pun. Kalau dia dah naikkan HP, dia jadi lemah. Tapi sekarang team dia pun dah mati, jadi bad lah. Itu lah, sama juga Meusa. Pastikan kita jump ke support dulu yang ada stun ataupun ada apa-apa lock lah, disable. Jangan jump carry terus. Jump carry kalau carry yang boleh bunuh lah. Ataupun bila carry tu dah kena stun dengan team ke, dia dah tak boleh gerak. Kalau morph tu kena RP tadi, dia tak sempat strength, aku kill morph dulu lah, sebab tu peluang besar. Tapi nampak dia dah RP, tapi morph tu dah sempat tekan strength, so dia pun laju. Sekejap ni mata dia laju, dia nampak dia terus kecah asian. Tu lah. Macam ni boleh lah, nak kill. Dah dapat RP. Oh, pause toxic dulu. Ni klasik lah, aduh. GG. Okay, gitu lah, dah habis. Okay, ada apa-apa soalan? Tak ada soalan, apa-apa lagi? Last but not least, kau praktiskan kau punya mechanics lah. Aku rasa kau kena improvekan mechanics. So far gameplay kau okay, maksudnya dari segi kau pergi bottom, kau tahu bila lane tu dah tak selamat, kau dah pergi jungle, kau pergi tukar lane, semua tu dah okay. Aku rasa mechanics satu dia lah, kena lajukan gameplay. Maksudnya fast decision lah, macam nampak ada fight, cepat-cepat tengok boleh join ke tak, macam mid tadi tu. Lepas tu tengok position support, boleh kill ke tak, tak boleh, just ignore team, pergi je push. Lagi satu decision dari segi nak aggressive dekat lane, so tengok ah, macam kalau boleh spin, ada mana pakai yang sikit, yang biarkan mana tu 100 je, sebab mana tu akan sentiasa naik balik. So at least kalau tak nak pakai banyak, pakai 50%. Lagi baki tu kita simpan lah. Jangan 100% je, tak bagus. Guna spin sikit dekat underlock, bagi dia lari sikit ke apa. Lepas tu spin dah nak habis, cepat-cepat back. Lepas tu agresif sikit tu, maksudnya hit lah sikit underlock tu, hit dia. Kalau underlock tu lawan balik, kau spin. Spin, lepas tu patah balik. Adalah agresif sikit. Bila kita agresif, kita akan ada peluang nak kill. Kalau tak, 50-50 lah lane, tak boleh menang. Lepas tu macam kalau kalah, tukar lah pergi lane lain. Nak pergi lane lain, tengok dulu tower bottom dah pecah belum, takut nanti awkward. Kalau dah pergi bottom, top pula jadi free, kena push. Ataupun nanti bottom kita ramai sangat, tu tak ada space nak farm. So nak TP bottom, pastikan tengok macam game slot aku. Aku TP bottom, tower bottom tak pecah lagi. Tapi sebab ada team fight and teammate aku tengah bergelut, macam dah, ada yang dah mati, ada yang masih tengah nak fight, so aku TP join. Lepas tu bottom jadi hak aku punya, sebab teammate lain dah mati, ada yang pergi mid. So macam tu kita dapat lah bottom. Lepas tu push terus, sebab satu lagi dah menang team fight, menang dapat tower, lane tu pun kau dapat. So dah boleh start stay je kat bottom. Lepas tu repeat jungle, bottom balik, jungle, triangle, bottom balik, sampai pecah tower bottom. Lepas tu start main area bottom dengan mid, nak dapatkan tier 2. Kalau tier 2 susah, yang mid Roshan dulu. Lepas Roshan baru masuk tier 2 balik mid. Dapat tier 2, try high ground. Kalau high ground tak boleh, tak lepas-lepas, ambil top, baru kita pergi top. Tu je lah tips main carry. Selain tu mostly kena decision making sendiri lah. Kena pandai tengok bila nak join fight. Lepas tu kena tahu bila nak, orang kata ready, nak masuk tu ada tak dagger, ada tak shot, boleh tak sapu support dulu. Jangan masuk kosong lah hanya sebab dia kata TP lah, ajak fucker. Kau pun TP, lepas tu kau mati, lepas tu dia diam.
Lepas tu kau tak ada item, maki kau lagi. Carry noob, no item. Daripada kau kena maki banyak, biar kau tak layan. Dapatkan item. Lepas tu join bila ready. Lepas tu kalau dah dive melebih, macam dah masuk tier 2 tadi kat mid, boleh lah TP cepat-cepat. Kamu kena laju lah, decision. Kalau aku nak tunggu aku suruh tu, kadang aku pun terlambat sikit sebab aku pun tengah tengok. So decision tu kat tangan sendiri lah. Nampak macam dia orang melebih masuk tier 2. Tahu tak percaya tier 1 tapi dah masuk tier 2, TP lah, TP LT ke apa. Dia ikut kamu punya decision. Okay, tu sejak lah. Okay. Alright. Tak ada soalan eh?